بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله وكفى بالله صلاه وسلاما على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil 'aziz a'udhu billahi minash shaitonir rajim. Ya'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sadaqallahu al-'azim. Utamanya marilah kita menzahirkan syukur pada Allah. Tersamu lagi muka surat 136 insya-Allah. Baik dalam kitab inilah Islam Musanif menceritakan lagi tentang soal konsep keadilan Kata Musanif, kata penulis kitab ini Berlaku adil terhadap diri sendiri dan terhadap orang lain Berlaku lapang dada mengampuni kesalahan orang lain Dan menepati janji adalah di antara sifat-sifat yang dibuahkan Oleh taqwa kepada Allah sebagaimana difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala iqdilu huwa aqrabu littaqwa berlaku adillah kerana adil itu lebih dekat kepada taqwa Allah sebut lagi dalam surah al-baqarah wa an ta'fu aqrabu littaqwa dan pemaafan kamu itu lebih dekat kepada taqwa Allah sebut dalam surah ali imran Bala man aufa biahdihi taqwa Fa inna Allah yuhibbul muttaqin Sebenarnya siapa yang menepati janji yang dibuatnya Terhadap sesama manusia maupun terhadap Allah dan bertakwa Maka sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertakwa Makna di sini semua cerita tentang soal Menepati janji, tentang adil, tentang memaafkan orang Baik, apa yang Musanif nak cuba jelaskan pada kita Inilah sifat yang perlu ada bagi seseorang yang nak menghampirkan diri bagi Allah Subhanahu wa taala. Kata musannif lagi demikianlah kita selalu menemukan kata taqwa disebut di dalam al-Quran dengan dikaitkan kepada hal-hal yang mengenai soal-soal akidah, syariat, akhlak dan amal soleh. Bila Allah sebut taqwa dia mesti depan itu Allah akan ceritakan tentang soal akidah. Allah akan cerita pasal soal syariat Allah akan sebut pasal soal akhlak dan Allah akan cerita tentang amal-amal soleh. Amal, -amal soleh akan bawa kepada takwa. Akidah akan bawa kepada takwa. Akhlak syariat akan bawa kepada ketakwaan. Jadi tujuan hidup ni adalah untuk mencapai takwa. Kan, untuk mencapai takwa. Sebab tu key Islam mudah ya. Buat apa pun sampai jadi takwa tu ya. Dia nak ajar kita. Kan. Cuma sebab zaman sekarang ni orang kurang faham. Jadi menyebabkan orang buat apa pun tidak sampai pada takwa. yang kita nak cerita buatlah apa pun janji sampai kepada takwa. Syarat nak sampai pada takwa mesti mengikut jalan yang telah Allah berikan. Tak boleh orang kata saya berzina sebab nak bertakwa. Tak boleh ya. Kenapa awak mencuri sebab nak mencapai darjat takwa? Ha, dia tak sampailah. Ceritanya benda yang itu mesti benda yang dua perkara yang harus orang Islam faham benda yang nak sampai pada takwa itu satunya adalah benda itu memang tidak melanggari hukum Allah. Yang kedua mesti ikut fitrah. Sebab manusia berjalan atas fitrah. Fitratallahi allati fatara 'alaiha. Allah menjalankan kita ni atas fitrah. Batu nak buat takwa pun mesti fitrah manusia. Jangan nak buat takwa fitrah malaikat tak kena. Kan? Macam mana nak sampai takwa Hendaklah kamu jaga malam Tidur sikit ya Tak boleh tak sampai takwa Sebab mana mungkin manusia jaga malam banyak Tidur sikit Sebab manusia memang badannya Perlu diperuntukkan untuk tidur Macam mana nak sampai takwa Puasa sampai tak henti-henti Itu tak boleh sampai takwa Bahkan itu mencapai kemarahan Tuan-tuan pernah tengok orang tak makan nasi Nah, eh, pernah jumpa ada orang tak makan nasi Wah, oh, marah hangat ni. Empat hari tak kena si yang tahu. Tumbuk hang, dia tanya banyak-banyak. Ha, maknanya dia jadi macam tu. Pasal tak kena fitrah. kan? Ha, kerana dia sudah bercanggah dengan fitrah. Ha, sebab tu puasa pun dilarang untuk berpuasa wisol. Tiga hari berturut-turut dilarang. Ha, tak dibenarkan. Kerana dia bukan fitrah. Ha, bahkan orang kata baca Quran. Tapi kalau baca banyak-banyak, tu tak jadi fitrah. Ha, tu ayat-ayat bahaya yang saya sebut ni. Kan, kalau orang salah dengar dan salah faham, memang tak mau faham pun tak faham. Lah. Ha, dia memang nak cari kesalahan ustaz, memang dia tak faham. Lah. Tapi kalau dia nak faham, dia faham. Lah. Kalau baca Quran banyak pun tak boleh sampai taqwa. Kerana manusia ada limit dia. Dan, seharian baca Quran, lepas subuh baca Quran, kemudian sampai terandah zuhur baca Quran lepas zuhur. Lepas tu terandah sampai asak, asak baca Quran lagi lepas asak. Lepas asak baca Quran sampai kat maghrib, lepas maghrib baca Quran lagi. Kemudian lepas maghrib baca Quran sampai isyak Lepas isyak baca Quran lagi Sampai pukul 12 Agak-agak sampai takwa tak? Agak-agak sampai takwa tak? Tak akan sampai kerana dia bukan fitrah Baca Quran itu ada kadarnya Kullu syai'in yuqadiru biqadrihi Setiap benda itu mengikut kadar dia Ibadah pun ada kadar dia Kan, berpuasa pun ada kadar sebab kena ingat dalam tubuh ni dia akan memberontak fitrah akan memberontak kan, tuan-tuan buat kerja agama sampai fitrah memberontak tu tak betul. Memanglah orang dulu bercerita, tuan-tuan dengar cerita seorang yang dia punya jaga tak mau makan uh, tak mau makan ayam. Dia punya jaga tak mau makan ayam sebab dia tak mau bila dia makan ayam nanti dia menenakkan nafsunya. Kan? Akhir sekali cara nak bagi nafsu ni tak menggelojak Dia kata nafsu lah Tapi kita sebut fitrah kan? Fitrah ni termasuk nafsu dan iman tu fitrah Jadi kalau sebut nafsu tu nampak jahat sangat Hang ni bernafsu sungguh Jahat oh ya tu ha, Tapi kalau Hang ni ada fitrah Suka perempuan Tu tak apa jahat sangat ayat tu Tapi kalau ayat hang ni tengok perempuan nafsu sungguh ha, Tapi kalau hang tengok perempuan tu fitrah ha, Tu tak, tak apa jahat sangat Ha, jadi orang pun kata sebab dia bernafsu dia nak jaga nafsu dia bukan dia nak cuba jaga fitrah yang Tuhan bagi jadi dia nak kontrol akhir sekali dia lambatkan cara untuk nafsu dia dapat ayam apa dia dia pergi cari telur dulu ambil telur kemudian tetaskan telur tu bila dah menetah telur tu nak tunggu ayam tu besar apa lama tu tuan tuan nak tunggu menetah tu makan masalah lepas ayam tu menetah tuan tuan nak tunggu besar bukan boleh kekah anak ayam tu tak idea apa tu, tuan tuan kurang-kurang kena tunggu 2-3 bulan untuk besarkan ayam lepas dah ayam besar pasok dulu masak pula bagi tak sedap kemudian dah duduk depan makanan tunggu punya tunggu punya tunggu tak mau makan juga sebab tak mau layan nafsu ni Akhir sekali tuan-tuan ha, Ini dalam kitab di cerita Saya tak pastilah cerita ni suhaik ke tidak Keluarlah seekor hanjing hitam Daripada mulutnya Lalu memakan ayam ni kemudian masuk balik Cerita ni cukup terkenal Di pondok-pondok dan di tempat kami mengaji dulu Akhir sekali barulah dia kenyang Maka ulama' tadi ataupun orang yang menjaga nafsu tadi sampai kata Eh rupa-rupanya nafsu ni macam anjing hitam yang keluar untuk makan ayam Kemudian masuk balik Itulah jahatnya nafsu Eh tuan, -tuan itulah fitrah ha, Jangan salah faham Itulah fitrah And, ha, Nampak yang muka baik lagu ni Tapi kalau dah tak makan orang tak ayam Habis tuan, -tuan. And, ha, Itu dia panggil alim kucing Tuan-tuan dah pasal orang mengalim kucing Pasal kucing depan tu dia tak makan ikan Cuba kali hilang ikan tuan-tuan Gitu lah ha. ha nampak hidang daging kenduri tak apa nak makan mana sebab pakai serban kan pantang tu rumah habis tak ada depan dia tiga pinggan tambah kan tengok nasi habis hang makan eh saya sikit yang makan sikit tu tiga pinggan fitrah tuan-tuan tak boleh lawan ha sebab tu saya hari ni nak cerita bahawa nak mencapai darjat mutaqin mesti ikut fitrah manusia jangan lawan fitrah tu Time makan kena makan, time minum kena minum Sebab tu disunatkan pun puasa sunat Isni Khamis Allah tak pernah kata disunatkan puasa itu lima hari Ataupun enam hari seminggu syariah Tak apa kalau tak puasa Enam hari itu afdol lah kita puasa Tak ada, pasal Allah jadikan kita fitrah Dia tahu kemampuan kita dua kali Nampak tak? Kau tak pernah nampak. Nampak macam... Nampak macam mana? Tak nampak Ustaz. Eh? Hmm, tak tahu Ustaz cerita apabila. Nampak tak nampak pun cerita apabila Ustaz. Eh? Dah nama kuliah Ustaz cakap. Kami dengar lah. Nah. Sebab tu saya... Bukan cakap ni nak kata orang lain cakap tak betul. Eh, dah. Saya nak beritahu kadang-kadang ada benda yang hidden-hidden tu dia jadi menyebabkan kefahaman agama kurang tepat benda yang diajar agama tu tepat dah tetapi ada benda yang terhidden sikit dia akan jadi menyakkan oh patut sampai straight dia jadi ah terkona sikit terkona tu dia tak mau bila terkona sampai dah nampak terkona tuan-tuan terima lagi terkona kan ha, lagi terkona contoh bila orang kata korban ni kena buat walaupun dia sunat muakkad kena buat sampai ke orang jadi wajib Nampak tak? Sampai pada orang mendengar Dia balik ke orang lain Oi, Ustaz tu kata korban kena buat Kalau tak buat tak boleh ho. Walaupun dia tak sebut wajib Tapi sebab cara disampaikan itu Korban ni kena buat Siapa tak buat korban ni keras Teruk semua ha. ha, Kalau ayat macam tu Hukum korban pun ustaz Sunat mu'akkat Tapi kalau tak buat teruk Nampak tak? Akhir sekali bila sampai ke orang Kita balik Ustaz tu kata Siapa tak buat korban teruk Isteri pula terima korban jadi wajib. Ha, dia gitu. Sebab sikit ya. Lah. Tak dahulukan korban ni sunat mu'akad. Buat afdal. Tak buat taklah berdosa. Kalau ada buatlah. Kalau rasa tak mau buat pun tak ada masalah. Tapi eloklah buat. Ha, tu. Ha, menyebabkan At-tariqah ahammu minal madda. Cara menyebabkan lebih mustahak daripada benda yang kita nak sampai. tuan, -tuan baik. Jadi tuan-tuan tak -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan, nak faham saya baca kitab lah senang. Demikianlah kita selalu menemukan kata takwa disebut dalam Al-Quran. Dengan kait dikaitkan kepada hal-hal yang mengenai soal-soal akidah, syariah, akhlak dan amal soleh. Maka orang-orang yang melakukan dan memiliki sifat-sifat dikaitkan dengan takwa itu ialah mereka yang patut mendapat gelaran mutaqin. bukan mutaqin ni nama surau. Orang suka bagi nama surau mutaqin. Ha, saya satu-satu surah yang agak pelik surah ni nama Rahmah pelik sikit lah. Hal lain semua nama Mutma'innah, Muttaqin, Murabbi. Ha, semua jenis tu tuan-tuan. Tuan-tuan surah Rahmah. Ha, rahmah kan Rahmania? Rahmah ni? Rahmah. Ar-Rahmah. Ha, kan? Maknanya nama-nama Muttaqin ni bukan nama surah. Muttaqin ni adalah untuk orang. Nah ha, sebab dalam bahasa Arab kalau ada perkataan mim depan tu kebiasaannya merujuk kepada orang. Muslim orang Islam. Mujahid orang berjuang mukmin orang beriman dia bila ada perkataan mim di depan tu biasanya dia merujuk kepada orang muttaqin orang bertakwa ha, itu maksud daripada dia letakkan perkataan muttaqin sebab tu nama ni kalau hukum huruf m dalam Islam cukup banyak ha, kan bubuh -bubuh boleh belaka sebab semua yang berkaitan dengan agama yang kalau kita start dengan mim boleh musleh boleh orang yang baik kan apa lagi uh, apa-apalah semua boleh dikaitkan yang berkaitan dengan perbuatan. Ha, asalnya jahada berjihad nak namakan berji orang berjihad mujahid. ada ha, gitu eh. Ha, jadi maknanya mim ni sesuai. Anak sebab tu anak saya sebut suruh huruf M belaka, mim belaka. Pasal dia boleh kena kat mana? Hak sulung nama muslim, eh, hak sulung nama mujahid. Hak kedua nama muslim, hak ketiga nama min halina perempuan, hak keempat nama mukmin, hak kelima nama aa, Mujadid mujaddid. Ha, boleh buat belakang mim ni ha, senang ha, jadi maknanya mim tu mudah untuk kita ubah nama jadi Allah gelarkan muttaqin untuk orang yang bertakwa ha, kan itu menunjukkan perkataan muttaqin maknanya dapat gelaran itu setelah melaksanakan tujuan-tujuan takwa dan dia kata ialah mereka yang patut mendapat gelaran mutaqin dan yang sanggup melakukan kewajipan berdakwah serta memikul segala bebannya. Tingkat yang demikian itu tidak dapat dicapai melainkan oleh orang yang melatih dan mendidik dirinya sehingga bukan saja barang-barang yang haram ditinggalkan bahkan masih merupakan syubhat patut ia menjauhinya. Syubhat kena tinggal. Syubhat ni apa? Benda tu tak jelas bainal halal wal haram, tak jelas di antara halal dan haram. Tetapi Cuma apa disebut dalam hadis faman waqa'a fi syubhat faqad waqa'a fil haram. Siapa yang jatuh dalam perkara syubhat dia takut-takut jatuh dalam perkara yang haram. Hati-hati maksudnya. Kalau elak kalau kalau apa dia boleh elakkanlah. Tetapi ada masanya benda syubhat ni kita tak dapat elak. nak buat guna tak dapat elak. Orang bagi sumangan nak buat masjid. Kan? tengok hak bagi tu pakai baju kasbut. Nak terima ke tak tuan-tuan? Ha? Ha? Sebab tu kita kata, ada bab syubahat, dia yang benda itu memang bila sebut syubahat ni, dia memang dekat-dekat haram dah. Tapi ni kita tak tahu halal ke haram, kita pun tak pasti sangat. Bila dia bagi tu pula, dia nak tolong. Jadi terima lah, sebab benda tersebut tidak ada masalah besar sebenarnya. Ha? Tidak ada masalah besar orang mai bagi buah pelam pada kita. Tu saya tanya banyak, pelam beli mana? Kan? Ha? Ni buah pelam, ambil mana? Ni ambil mana? Ha ambil tanah hang tanam ni ke atau hang ambil tanah apa dia MBSA punya tanah. Aku takut hang tanam pelam ni atas MBSA punya Ah ya? ha, jadi maknanya kalau nak kira tu pun tak boleh makan letih ya tuan ha, jadi maknanya ada yang dia lebih condong kepada halal, ambillah. Yang maksud haram ni gini. Dah tahu dah Ayak tu dikeluarkan oleh syarikat Arab Contohnya Malta Tak payahlah minum Sebab dia lebih condong dekat dengan haram Sebab yang keluarkan itu kasbut ha, Itu maksud dia ha, Yang keluarkan itu kasbut Contoh tuan-tuan nak pergi beli sate Kau orang yang jual sate tu payung dia pakai payung kasbut Tak payah tuan-tuan pergi berteduh di bawah payung tu Sebab tunggu tempoh orang bakar sate Tak payah ha? Uh, sebab itu maksud syubhat tu bimbang-bimbang bila kita berada di situ fitnah lebih besar daripada kebaikan. Itu maksud dia. Tapi kalau benda yang kan, uh, sampai nak siasat makan kita letih ha. Uh, uh, buka cek belakang. Uh, ini ada i e, apa i e, e, ini e, ini babi sana e, ini babi. Ah uh, jadi tak payahlah. Tu bila dah jakim bocok alai terima sudahlah. Ah uh, ha, tak sedut tanya banyak uh. Kita bukan jakim kan. Uh. Biar jakin buat kerja lah Kalau jakin tak betul dia jakun tu saja Itu kan payah mana tuan Kita pula jadi juru siasat Tak payah banyak-banyak Islam ni mudah ha? Ma halal fahuwal halal Apa yang zahir tu halal halal lah Orang tanya soalan apa? Kalau baca yang ni saja Dia tak habis kena tengok balik apa yang Nabi buat Zaman Aisyah dulu pernah berjiran dengan majusi Majusi bagi makanan ke Aisyah Nabi kata makan lah Apa masalahnya tidak ada problem Makanan tu pula bukan berbentuk daging Kups berbentuk roti Para sahabat buka tanah di Bahrain Bahrain bukan orang Islam Buka-buka tu Dah penat perang, menang dah Nak cari tukar masak Islam Menadan semua pekak pergi -peka perang -peka. Mereka bukan jenis kita ada battalion masak tuan Tak ada kan? Ada battalion tukar masak Tak ada dah habis tu Ada roti yang dibuat oleh majusi di situ Para sahabat makan kena roti tidak ada masalah kerana dia tidak membabitkan soal daging dan sebagainya. Ha, kalau daging itu eh ni sembelih kedak itu bukan syubhat, itu syubhat yang dah hampir masuk ke haram. Itu maksud syubhat yang patut dia jauhi. Ha, kan. Ni eh ni roti gardenia ni toke dia Cina ke Melayu? Cina ke Melayu? Ada main buah tu payah. Kan, ha, aku rasa pekerja dia jenis kencing tak basuh dia gaul tepung tu rasa ai. Oh, letih kalau pikir tu letih. Oh, jadi makna tu sedut jadi letih. Banyak benda, benda yang nak buat tu pikir benda, benda susah tu pasal apa? Kan? Ni orang jamu di di apa ni? Lepas ni ada makan tak ada. Oh, jadi maknanya kan. Lepas habis kuliah orang jamu makan. Wak pula bihun goreng. Kita tanya bihun ni Cina buat Melayu buat. Cina buat Melayu buat. Mana ada nak cari Cim Melayu buat bihun? Kan. Baru ni lah ada Faizah sikit dulu semua cap masjid ke cap masjid Darul Ihsan dan semua Cina kan kita ada siasat ai ni Cina punya ni tak apa saya tak makan syubhat ha tengkorakmu ada jawapan dia mana hak tu tak yah dia fikir banyak hak jenis tu sumbatlah mulut ya pasal sehat dah goreng tu orang Islam duk fikir apa banyak-banyak jadi ceritanya nak habaq di sini maksud yang dikatakan syubhat itu patut dijauhi adalah yang memang hampir-hampir jelas kepada haram Hampir-hampir jelas kepada haram. Macam saya sebut dululah. Kedai tu, ayam nampak tengkuk macam tak putih. Ya? Ha, dia masak nasi ayam, tengkuk tak putih. Hak ni, kau China pakai baju pagoda, bulu ketiak nampak. Ha, yang tu syubahat dekat-dekat dengan haram. Ha, tulis pula, ditangkong halal. Ha, lagilah tuan-tuan. Maknanya, ha, tu janganlah duduk pergi. Ha, itu maksud di situ yang kita eh tengok ai eh, tak ada tak ada ini tak ada. Itu maksud syubhat yang hampir-hampir jatuh kepada yang haram. Mana maksud dia? Bukan bila kita pergi restoran, tukar masak Cina, kita tak boleh makan. Bukan. Sebab di Cina masak boleh makan kalau dia bersih. Tukar masak hotel mestilah bersih tuan-tuan. Dia mesti bersih. Saya tahu dulu saya kerja hotel bahagian kitchen. Tuan-tuan bersih, -tuan. dia akan basuh tangan, dia akan jaga peralatan supaya sebab yang datang, tu semua jenis orang-orang yang Lodok-lodok tuan-tuan kalau kena senak perut kawan tu tak disaman syarikat tu tuan-tuan. Tak disaman restoran tu. Ah ha, jadi hak tu maksud dia. Kalau tukang masak Cina yang menjaga kebersihan dan dia jaga sungguh fitrah yang patut dijaga terhadap makanan. Ha gunalah tak ada masalah. Ah ha, jangan tanya banyak. Dia sebut dulu kan pi kedai kedai mamak. Eh, telur apa suhu, tak ni? Eh tanya. Mamak telur apa suhu, tak? Dia tanya. Saya sudah masuk. Tak, bukan telur hang ni. Telur ayam ni masuk. Tak payah tanya lah tu kan. Payah nak ewak. Man. Jadi makna masuk syubahat tu. Adalah perkara yang betul-betul jelas. Hampir-hampir kepada haram. Itu maksud dia. Baik. Lalu dia kata lagi. Tingkat yang demikian ini tidak dapat dicapai. Melainkan oleh orang yang telah melatih dan mendidik dirinya sebagai. Sehingga bukan saja barang-barang haram ditinggalkan. Bahkan yang masih merupakan syubhat bersabda Rasulullah. La yablughul abdu ayyakuna minal mutaqin hatta yada'a. Itu yada'a bukan bada'a. Yada'a. Ma la ba'sun bihi hadharan lima bihi ba'sun. Seorang hamba Allah tidak akan mencapai tingkat mutaqin. Melainkan bila meninggalkan hal-hal yang mubah tidak terlarang untuk menjaga jangan sampai tergelincir ke hal-hal yang terlarang. Ini hadis ni kita boleh praktik secara sepenuhnya bila semua produk kita adalah produk yang dikeluarkan oleh orang Islam. Memang negara kita ekonomi dikuasai oleh orang Islam. Memang ketika zaman itu politik sudah dikuasai oleh orang Islam. Ada beberapa prinsip asal Islam yang ditinggalkan oleh orang Islam. Apa dia? ekonomi di antara benda yang ditinggal oleh orang Islam. Sedangkan itu prinsip paling besar dalam Islam ditinggalkan. Nak tahu ekonomi ini besar tak besar? Allah masukkan ekonomi sebagai rukun Islam. Siapa tak buat ekonomi, dia terkeluar daripada Islam kerana salah satu rukun Islam adalah ekonomi. Keluar zakat. Sebab syarat nak keluar zakat mesti kena ada duit. Kan? Sebab ayat tu kewajib. Kalau tuan-tuan baca Al-Quran wa aqimus solah wa atuz zakah dirikan oleh mulai solat dan keluarkan zakat. Allah tak kata macam haji ya? Haji Allah Taala sebut walillahi ala nasi baiti man istata'a ilaihi sabila. Fardu kepada orang untuk menunaikan haji man istata'a bagi orang yang mampu. Tapi dalam bab zakat Allah tak pernah sebut bagi yang mampu eh. Ya? Tanda apa? Allah nak suruh orang keluar zakat. Sebelum keluar zakat kena ada satu huraian. Huraian kedua, Susah ke senang, miskin ke Jangan sampai melarat Mengeluarkan zakat Amfiq ataupun mengeluarkan zakat fitrah Itu maksud daripada hadis tersebut Zakat fitrah kan wajib Tak kira orang tu miskin, tak miskin Kecuali yang memang betul-betul fakir Itu ha, dah tak ada duit nak keluar zakat fitrah lagu mana Tapi selagi mana dia Muslim Dan dia hanya berdarjat miskin biasa Itu pun kena keluar zakat fitrah itu satu huraian lain tapi nak tunjuk kalau ayat itu umum Allah kata wa aqimus solat Allah tak pernah kata wa aqimus solat idza Diri dirikanlah solat kalau siapa yang mampu tak Allah bagi sama wa aqimus solat wajib dirikan solat wa atuz zakah keluarkan zakat nak tunjuk pada kita bahawa termasuk dalam rukun iman eh, rukun Islam sorry termasuk dalam rukun Islam itu yang ditinggalkan. Yang kedua apa ditinggalkan oleh orang Islam? Kesihatan. Orang Islam tinggal terus kesihatan. Kan? Depa tak jaga sungguh kesihatan. Orang Islam kita semua ni tak jaga sungguh kesihatan. Bila mati umur 45 pasal apa? Hmm, takdir Allah. Allah juga yang salah dalam bab ni. Pasal apa kawan tu mati? Takdir Allah. Betul, takdir Allah. Tetapi jangan kita hanya beralasan itu takdir. Sebab takdir ini maksudnya satu bahagian Allah, satu bahagian manusia. Takdir ni maksudnya Satu part ada bahagian Allah Satu part ada bahagian manusia Mematikan menghidupkan bahagian Allah Menjaga kesihatan Bahagian Allah ke bahagian manusia Bahagian manusia Kita tak Syaitan tak jaga bahagian kita Tapi hanya tunggu daripada takdir Allah Ya Allah menentukan mati dan hidup Allah menyatakan kematian miliknya Tetapi bila nak mati dan tempoh mana kamu nak hidup Itu kerja kamu untuk jaga Mati pasti Mati itu tetap Tapi boleh memanjangkan waktu supaya tidak mati awal Dengan menjaga kesihatan dan sebagainya Lepas itu saya checklist tuan -tuan. Negeri yang paling tak jaga kesihatan adalah perlih Perlih tuan-tuan Oh, 70% Dia punya rate tinggi dia Orang tak jaga kesihatan negeri yang paling menjaga kesihatan di seluruh Malaysia ni Sabah. Sabah pasal susah. Yang kedua orang biasanya kena naik bukit dan sebagainya jadi mereka fit. Oh kan. Sebab tu kalau tengok budak Sabah, weh, badan berketul. Kita pula tuduh ni mesti makan bewak banyak tu badan berketul. Nampak. Nah, ha, benda ada dia jaga dia dia suka naik bukit, dia nak cari apa dia nak tanam beras, nak tanam padi pun kena naik dia makan padi huma tu nombor kedua yang jaga kesihatan negeri yang jaga kesihatan adalah ha adalah pulau pinang sebab banyak orang cina cina cukup alert dengan kesihatan sebab dia usaha teruk untuk dapatkan hasil dia nak umur panjang jadi mereka cukup jaga kesihatan umur sampai 70 80 10 negara yang termalah dalam dunia Malaysia termasuk negara yang termalah dalam dunia termalah bersukan maksudnya sukanya hanyalah dia hanya pergi gym di kedai mamak tuan-tuan. Ah ha, tu kedai dia. Ha? Dia hanya workout dia hanya kau roti canai boleh mulut. Itu workout dia tuan-tuan. Ah -tuan. ha, tu kan. Ha? Negara 10 negara termalas di dunia. Okeylah Malaysia duduk nombor 10. Yang teruk United Kingdom duduk nombor 8 punya teruk tuan-tuan. Satu negara yang paling malas dalam dunia, Maldives. Paling malas dalam dunia orang tak orang hampir 70% rakyatnya tidak bersukan. Kita ni okeylah, 40% masih bersukan. Hanya 60% saja tak bersukan. Tuan-tuan termasuk yang mana? Jeng, jeng, jeng. Itu tak ada jawab lah. Jadi maknanya nak beritahu yang tu. kan? Kenapa tak jaga kesihatan? Takdir milik Allah. Kalau jaga teruk-teruk pun nak mati-mati juga. Oh, ayat-ayat orang-orang. Yang... Dia bercakap tu sedap pasal sambil sumbat roti canai. Kalau nak hati mati, gak ah masalah apa? Ah ha, nampak tuan-tuan. Ah ha, ni cerita dia. Kan. Jadi makna yang kedua orang tak jaga adalah kesihatan, tak peduli langsung, tuan. Kan. Bagi dia tahajud sudah cukup menjaga kesihatan. Sebab malam tu kan menangis, bila menangis ayat keluar, ayat mata keluar banyak. Bila ayat mata keluar banyak tandanya metabolisme tinggi. Ah ha, kan. Tetapi lepas tu ditambah lepas tu lepas habis semua makan nasi lemak tiga bungkus dia tambah baliklah tuan-tuan biar nak bagi tahu kepada kita bahawa yang kedua tak dijaga adalah kesihatan ekonomi tak jaga kesihatan tak jaga politik adalah sikit-sikit yang jaga adalah parti yang jaga ha, ha ni jangan siapa usik parti ha ha usik jaga ha tak kiralah mana-mana parti pun maknanya adalah alhamdulillah sekurang-kurangnya di Malaysia ada parti Islam yang menjaga soal-soal kepartian dan politik ni ha, kita boleh tengok strugglenya ahli politik Islam yang nak bawa medan tangkap saya pun di pertama saya isu kedua minggu depan ha, dia bukan bergaduh apa kena ship kalau dua-dua pergi tinggallah aku seorang-seorang ha, jadi maknanya nak bagi tahu ha, bertukar ha, ni mana ha, jadi lima. sekarang ni tengah duk kempen semua alhamdulillah parti Islam politik jalanlah sikit alhamdulillah adalah sikit lah, banyak lah Maknanya, sampai negeri, sampai tu okey Tapi aku Makanan, langsung Tak ada orang Islam jaga ha? Setelah tu kita kata bahawa Benda-benda ni menyebabkan akhir sekali, apa jadi? Bila Nabi sebut hadis ni Nabi yang luas Iaitu La yablughul abdu Kuna minal mutaqin Hadis kita baca tadi, seorang hamba itu tidak akan Dapat dikenali sebagai orang mutaqin Bila mana? Hatta yada'a ma'la ba'sabi hingga dia tinggal pada benda yang patutnya Tapi dia tinggal juga benda tak lima bihi baksun. Takut jatuh kepada benda yang memang terlarang. Hadis ini maksudnya, Nabi maksudkan hadis ini ketika orang dah betul-betul menguasai. Nabi dah minta Madinah. Nabi menguasai ekonomi Madinah. Tak apa, tapi cek sistem dah elok. Cuba hari ni. Terima kasih. ikut nampak sebab kali seorang isteri kalau dia masak di dapur sambil duduk beli tiap potong sayur beli tiap mana lah lelaki aku ni hey. duduk asyik minum kopi janda kopi janda kopi janda aku rasa tibet janda mana dah nampak bini potong sayur sambil beli tiap dalam kitab tasawuf dah sebut Benda demikian menyebabkan suami malah bangkit tahajud. Ha ni di antara punca kita semua malah bangkit tahajud. Nah. Tak tunjuk nak kita bahawa itu dibahas dalam kitab. Oh, kalau kira itu letih. Nampak tak? Sampai tahap potong sayur pun isteri kena sebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Itu baru menyebabkan suami senang bangun tahajud. Tapi kalau matanya lirik-lirik selalu ah, lambat pakai tahajud. <laughs> ha, kalau bicara sampai tahap tu, hak tu pun ulama dulu mempertikaikan macam mana zaman sekarang. Hak potong sayur kita tak makan di rumah, kita makan di kedai. Hak potong sayur Indonesia yang tak tutup aurat sedang nyanyi lagu Ino para penantan potong sayur ibu-ibu bapa-bapa ayo ha, goyang ah macam mana tuan-tuan ha. apa benda boleh minta darah hadis ni maksud nabi nabi nak suruh orang Islam jaga sungguh semua benda Nabi nak masukkan kalau hampa nak sampai darjat meninggalkan perkara yang tak mengapa, hampa mesti buat sampai orang Islam menguasai segala-galanya baru boleh sampai darjat yang tak mengapa pun hampa boleh tinggal. Sekarang ni bukan tak ada benda yang tak mengapa dah, semua ada mengapa mengapa. Ha. Huh. Susah nak tinggal sekarang. Kan? Dulu ulama sampai sebut makan di kedai tak boleh. Makan di kedai ni menyebabkan hati jadi tak terang. Batu tuan-tuan, dulu masa saya duduk di kedai, mana ada ustaz-ustaz makan di kedai? Kalau dia nak makan di kedera, dia cabut buang kepiah. Itu duk ujur-ujur semua orang tak nampak. Nampak? Pasal apa? Itulah yang diajar. Semoga menjaga keimanan. Sekarang kau nak jaga lu mana? No. Kalau tak makan di kedai, bini tak masak. Bini duduk sungai limau tu tuan. Di mana tuan tuan? Ha. ha. Nak kata apa? Ha. Bini kedua walaupun duduk sini, tapi sibuk mesyuarat. Nampaklah tuan tuan ujian anak mereka seorang lagi tu dia maksud dia jadi nak bagitahu kepada kita bahawa itu ini maksudkan bila sebut tentang aspek-aspek berkenaan dengan bila Nabi rakamkan hadharan bihi ba'sun makna takut jatuh kepada benda yang tak boleh maksud Nabi perfect sungguh hidup yes hari ini boleh terlaksana kita dah muasai balik ekonomi kesihatan kita terjaga dengan makanan-makanan sihat tuan-tuan kita pula ada politik yang hebat seluruh dunia hari ini dipimpin oleh Islam Ya, masa tu baru kita dapat mempraktikkan balik hadis Nabi ni. Sekarang nak cerita makan apa tuan-tuan? Ni cerita di Syria tak habis-habis lagi. Ha? Sunni kena bunuh tuan-tuan. Syiah bunuh Sunni. Ha? Baru ni saya tengok lah, mungkin video-video lama tapi tengok balik. Jahat sungguh tuan-tuan. Orang tengah hidup-hidup dia korek lubang, dia bubuh. Dia suruh mengaku. Bashar Asyad tu Tuhan ke tidak? Kamu tak mengaku, kami bunuh. Bunuh semua tuan-tuan. Bukan ditembak, ditanam hidup-hidup. Huh. Masuk masjid sambil duk merokok masuk masjid tuan-tuan main-main tengah duk angkat tengah duk pegang rokok tu buat-buat solat Allahu akbar Ini ni dia kata inilah cara orang sunni solat main-main dengan solat sambil cabar oi Tuhan mana Tuhan Tuhan mana Tuhan Tuhan tak buat apa, -apa ke kami pun ni masalah tuan-tuan jadi cerita sekarang ni sebab tu hari ni nak mengambil yang ni kena berjuang sungguh-sungguh sampai semua terbebas yang buat kerja ekonomi jangan berhenti tuan-tuan Tonton dah buat kerja ekonomi, meniaga mi sikit-sikit, terus kala, jangan berhenti. Insya-Allah satu hari dia akan naik. Satu hari orang akan guna balik. Jangan guna alasan ni, kami dulu buat kat mi. Tapi dah orang Melayu tak guna tu kami berhenti. Kami punya mahal sikit, hak Hindu murah depa mi hak Hindu. <tuan> saya tak nampak lah benda tu. Saya nampak orang tu tak sabar. Tu yang saya nampak. Dan kalau berniaga terus sabar. Berniaga istiqamah tuan-tuan. Syarat berniaga istiqamah. Saya ada jumpa satu orang tak semayang Tengok badan dia berketui ha, Tanya buat macam mana badan berketui Istiqamah ustaz, istiqamah Tak semayang ha, ha. Nak habak dia pun kata istiqamah juga ha. Nak tunjuk pada kita bahawa Yang dah buat kerja ekonomi jangan tinggal Itu fardu kepada dia Tuan-tuan ingat eh? Kerja ekonomi menjadi fardu kifayah Maksud fardu kifayah Bahasa mudahnya orang yang buat kita tak payah Kalau orang yang tak buat kita payah Ada gitu Ha, itu bahasa mudah saya hurailah. Fardu kifayah maksud dia, kalau sebahagian orang Islam dah buat, orang lain tak kena buat. Tetapi, fardu itu menjadi fardu ain bagi orang yang telah buat. Kalau dia tinggal, berdosa jatuh atas dia. Kerana orang lain tak buat, maka dia sudah menjadi fardu ain atas dia. Kerana dia telah buat. Kalau dia tinggal, dia berdosa. Kerana kalau dia tinggal, tak ada orang Islam yang buat dah. Maka dah jatuh dosa atas dia. Kecuali dia tinggal itu kerana memang dia dah tak mampu dah. Okey. Tapi dia tengah tak mampu. Tak tak mampu ni maksudnya sampai tajak dia berniaga tu jadi mati. Ah ha, tu tak mampu. Tapi kat kekurangan modal, kemudian boleh minta tambah, minta orang duit untuk support, itu belum lagi tak mampu. Jadi kena terus ya, jangan berhenti. Saya ni berniaga skrim tuan-tuan. Kan? Tuan. Ha, dulu uh, Surah Rahmah Hamid banyak kali. Tapi raya dia ni tak ambil jadi bersepoh lah. Ha, ha? Ha? Belum ada lagi. Ha, belum ada lagi. Kan? Ha, jangan tak ada. Ha, Jadi mana dia nak okay, bagi tahu kan. Sampai keluar berniaga lagi. Okay. Tak berhenti. Cuma saya tak promote dalam kuliah aiskrim. Tak orang kata ustaz ni nak mengajak kami nak jual aiskrim. Kan. Kan. Saya apa jual aiskrim tuan-tuan. Satu perkataan daripada ustaz-ustaz yang saya jumpa. Terus-terus jangan berhenti. Entah dah wajib atau entah, entah buat dah. Wajib dah tenta sebab orang lain tak ada buat. Kalau entah berhenti, dah seorang yang tenta. Ha. Kena buat terus. Eh? Pasal atas nama kefarduan Kena buat Pasal kalau tak ada askrim tu Tak ada askrim orang Islam Kan? Saya ni semua perhati sungguh Adik nak basuh Sebab saya sekolah adik uruskan Saya train dia Basuh Han jangan duk pergi celup tangan di mana-mana Han duk cincin tak basuh Han duk pergi gui tepung di sini Han duk pergi buh susu ni Han tak basuh tangan Han tanggungjawab dengan Allah Ta'ala esok Pasal han buat ni nak tolong orang Islam makan Han tak elok mampu dengan Allah Ta'ala ha. Tu jaga tu Kan jaga kebersihan tak menipu ambil susu yang betul kan gelatin ambil daripada kedah tuan-tuan gelatin ni halajel halajel ni dia buka syarikat dia di kedah kena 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 eksport daripada kedah kan walaupun tak jauh mana kan tapi kena import sorry. import espal import daripada kedah ambil daripada kedah tuan-tuan dia ambil hantar halajel ni dia jadi nak hidup tak mau nak hidup apa depang apa hidup segan mati tak mau Perset satunya orang tak pakai halal jall. Pasal dia memang ambil gelatin daripada Pakistan. Pakistanlah pengeluar gelatin hebat kerana Pakistan kulit lembu dibuat gelatin. Kebanyakan gelatin lain memang diambil daripada binatang yang sangat-sangat disukai namanya khinzir. Sebab apa kali ikut commercialize, dari segi commercial gelatin yang dibuat daripada kulit lembu tidak commercial kerana kulit lembu yang commercial adalah dibuat barang-barang kulit. Tu kulit lembu komersial di situ. Yang paling komersial untuk dibuat gelatin ni adalah kulit babi. Itu paling komersial. Ha. Nampak tak? Ha. Jadi sebab teringat yang tu. Sebab aiskrim kalau tak ada gelatin dia takkan jadi aiskrim. Dia kena ada gelatin. Jadi sebab itulah kalau saya tinggal hak tu habis. Lepas ni orang makan aiskrim belum tentu gelatin itu daripada kata apa Terpaksa buat walaupun susah Walaupun taklah untung mana Walaupun taklah kaya mana Buat sekali nak kaya apa Satu sebatang seringgit Tuan-tuan Kan Lepas tu suruh minta diskaun pula Lagi ya tuan-tuan Jadi maknanya nak beritahu pada kita Itu cerita dia bila berkaitan dengan soal Soal tadi ha, Jadi kena terus Pasal dia kefarduan Tak boleh lari dah tuan-tuan Yang dah meniaga toy ya. Yang meniaga kapal Jangan berhenti terus meniaga kapal Jangan berhenti Dan, Sebab yang meniaga kapal Di kalangan orang setang Ada 4-5 orang ya. Dia ada persatuan kapal-kapal Islam ni. Persatuan kapal-kapal di antara orang-orang Muslim. Orang Melayu kita lah. Sama-sama kenal. Pasal tak ramai. Tak ramai. Yang paling teruk orang Islam tak imbah dalam perniagaan hartanah. Lagi teruk. Hartanah dikuasai oleh satu syarikat besar namanya Redfield. Redfield ni dikuasai. Dia buka tahun 79. Dia kuasai pasaran. Sekarang ni dia telah masuk pasaran ke UK di Singapura dia tak masuk pasaran. Hartanah di di, di apa di Kuala Lumpur ni dikuasai oleh Redfield. Syarikat lain tak ada. Syarikat Melayu ada dua tiga syarikat saja. Ha, huh, jadi kewajipan untuk buat syarikat gitu. Jangan duk ingat hanyalah puasa sunat, semayang sunat, korban saja menyebabkan Allah terima. Yang tu kalau tinggal pun berdosa juga. Orang tak nampak. Jadi hari ni kita kata bahawa kalau faham overall baru baca hari ini betul. Tinggal benda yang asalnya tak mengapa. Takut-takut kamu jadi orang tak bertakwa. Sebab asal tujuan kamu tinggal, takut-takut jatuh kepada perkara yang memang Allah nak haramkan. Tapi nak tunjuk pada kita, benda tu tak boleh buat sekarang. Pasal ekonomi kita tak kuasai. Sebab tu yang telah buat ni, tapi hormat kepada anda. Dan yang memang telah buat kerja-kerja untuk menyelamatkan ekonomi orang Islam. Satu abang tu buat batik buat batik ya. Dulu dia import batik, dia ambil batik, dia ambil batik pada Indonesia. Dia siap batik Indonesia. Esok lusa orang kopi batik yang dia import tu, jadi ada batik tiruan di pasaran. Dia beli mahal, lalah dia buat batik sendiri. Dia jual batik sendiri. Dia kena teruskan kerana kalau dia tak teruskan benda tersebut akan menyebabkan perusahaan batik dikuasai oleh orang lain pula dan menyebabkan akhir sekali tak tahu kain tu ambil pada mana. Sebab kain yang tak boleh pakai adalah kain sutra. Nampak? Mudah faham. Tuan-tuan pergi kedai, tahulah orang tu orang tu beriman ke tidak. Pergi kedai, tengok dia buah gambar raja. Kan kan ni Sultan Ismail Sultan Ismail dah. Sultan Abdul Halim kan? Ha? Kan tuan-tuan terlupa dia bertagung sama dia. Sultan Abdul Halim. Oi, kami raja-raja tak main Ustaz. Kami memang nak jihad. kata ya? kan begitu eh. Tak kan? Orang yang hormat raja tuan-tuan dia biasa tak gambar dah. Tapi kita boleh tahu orang tu beriman ke tak. Toki tu beriman ke tak, syarikat tu beriman ke tak. Kalau dia masih bubuh masih bubuh gambar pemain suri itu adalah gambar yang tak pakai tudung, sah hang tak ada Hai man, tak ada iman. Pasal sekarang ni pemain suri dah pakai tudung. Hasil tarbiah siapa? Hasil tarbiah almarhum Tan Sri Doktor Tan Sri Doktor Tan Sri Ustaz Azizan. Hasil tarbiah dia. Akhir sekali, isteri dia tutup aurat lepas daripada balik Mekah. Ha. Kalau gambar tu belum tukar, maknanya hang tak alat pasal agama. Hang duk kira nak meniaga. Ya. Orang gini yang merosakkan dunia. Ha, nampak ni tuan. Ha, ni. tu kita kata bahawa. Benda-benda simple. Tapi kalau tak dihuraikan, jadi tak mahu nampak. Jadi hak tu benda-benda yang saya nak sebut. Tak apa kena tinggalkan benda yang asalnya, kalau boleh tak payah makan Tapi, kena tengok keadaan macam mana. Kalau keadaan tidak sesuai lagi, maka lah sardin import daripada luar. Ada orang kata sardin tu nak bagi dia cantik bubuh apa dia dalam tim tu dibubuh lemak senil, lemak siput babi. Semoga sardin tu utuh dan tidak rosak. Kan? Kalau boleh lah lah, tak boleh dah keluar dah. Oi, siput babi, siput babi tu, lemak siput babi. Lemak tak lemak basuh-basuh, terus masak tu tuan, tuan Tak apa tu. Ha, jangan masak kali dengan ayat siput babi sudah tuan-tuan. Ha? Sebab siput babi bukan babi tau Jangan salah faham Nah, ha, sebab sebut babi ya tak boleh. Sebut babi lain, babi lain tentuan. Ha, jadi maknanya ha, yang tu kalau tak boleh elak, tak apalah kalau dah boleh elak, elaklah. Itu cerita dia. Wallahu taala a'lam. Bunti kat tu tentuan, isteri balik kampung sebab bertugas di Sungai Limau, saya kena jaga anak-anak. Jadi kena bunti awal sikit tentuan. Kita maaf banyak insya-Allah kita bertemu pula di bulan dah lah mari lambat betul awal pula dah. Padahal tuan-tuan kalau mengaji lama-lama pun dia ustaz lain banyak lagi tuan-tuan insya-Allah. Kita bagi ruang pada ustaz lain insya-Allah. Ala terima kasih atas perhatian tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah bagi rahmat dan kebaikan semua dan saya tak tahulah hanya ucapan terima kasih mampu saya ucapkan kepada orang-orang di Surau Rahmah ni yang walaupun saya kadang-kadang malu nak bagi tak sumbangan tapi nampak apa tu Haji Maknor sama dengan Jatuh Kuasa sama dengan tu Imam masih lagi mengizinkan untuk kolek derma dia paling bagusnya walaupun saya tak ada derma tu ada. Tanda orang sini ikhlas semua. Ha? Ha, kan. Setiap kali tu ajar makna masuk seribu, dua ribu dalam, dalam akaun sekolah. Itu ha, tu terima kasih semangat tuan tuan lah. Yang hanya saya boleh doakan panjang umur, murah rezeki, banyak isteri. Itu yang saya boleh doakan tuan tuan. Hal lain saya tak tahu. Jadi doa doakan itulah. tu Jadi maknanya terima kasih atas semangat tuan tuan. Sekolah dah siap 75%. Doakan lagi dua bulan ni dapat siap sepenuhnya dan kita lepas siap tu kita kena tunggu CF daripada balai pembandaran dapat CF, -CF tu kita boleh operasilah sekolah tu insyaallah walaupun tidak atas nama sekolah memang kita buat atas nama banglo pun ha, uh, tapi insyaallah lepas ni kita akan tukar status tanah itu atas apa uh, atas pendidikan tapi setakat ni pasal kita buat atas nama banglo sebab macam biasalah nak uruskan tanah itu dia makan masa tahun jadi kita tak sanggup untuk tunggu lama lama jadi kita dah siapkan 70% sekarang nak masuk mamat nak masuk tile saja dan plaster ceiling dah siap, uh, dinding dah plaster, cuma nak masuk uh, wiring dah masuk tuan. Doa-doakan mudah-mudahan benda ni lancar dan senang dan doa-doakanlah insya-Allah saya tu cuba nak dapatkan untuk guru Jihadi untuk rasmi tempat tu insya-Allah mudah-mudahan dapatlah untuk kita sama-sama melihat perkembangan agama lebih baik di Selangor ini. Macam saya sebut kat tuan-tuanlah, Selangor walaupun dah menang, sekolah agama, sekolah tahfiz yang di bawah kerajaan tak banyak. Saya tak ingat dia sebut dua ke lima itu. Sikit sangat. Yang lain tu kebanyakan orang-orang sendiri lah yang usahakan untuk wujudkan sekolah tu. Jadi semangat tuan-tuan sangat diperlukan lah. Walaupun kadang-kadang ada orang perli, ustaz derma. Ustaz derma pun derma lah. Janji dapat duit tuan-tuan. Pedulilah orang nak kata apa. jadi makna yang penting duit itu dapat digunakan untuk tujuan pembangunan sekolah. Dan tujuan untuk bayar gaji insyaAllah. Jadi saya uh, itu saja dapat sekudah malam ini insyaAllah walaupun agak pendek sikit Tapi mudah-mudahan Allah bagi rahmat pada kita dan kita akan sambung lagi Da'wah untuk bertakwa insyaAllah Innahu wassamun alim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Hamdan yuafi na'amahu wa yukafi umazidah Ya Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajihika wa azimi sultanik Allahumma faqihna fid din wa alimna ta'wil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban walhamdulillahi alamin. Ada CD tuan-tuan di tangan saya. Satu CD himpunan 22 penceramah dalam tiga